தனம் பிடுக்கல இன்னைக்கு தனமுடைய பக்க நண்பன் தப்பன் உங்களுக்கு டோட்டல் அசாட் மக்கான நெஞ்சம் பூர்டிங் அண்ணன் ஹஸ்தங்கன் தங்கன் பிரிந்தாப்பன் யமாசியு கண் ராச மிங்க்மான் உங்களுக்கு கிட்ட செக்ஸி தான் Dear, mas mas buat ni, buah. Kini ambil dari sungai Gangga. Malu diambil sarinya. Dari tai-tai kupu, kau akan menghasilkan aroma dan gizi. Nama stamina. Dicampur dengan garam dan gula supaya menjadi orang lain pencegah sakit perut dan dicampur dengan iya supaya merasuk tercampur rata inilah makanan minuman penambah tenaga Nikmat itu rasanya seperti meminum air sari kelapa. Dan ditambah lagi cuci mulutnya. Jamu yang diendap 100 tahun. Air ini sudah 100 tahun diendap di rambuci ini. Akan menambah aroma dan rasa yang nikmat. Inilah namanya minuman penambah tenaga. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih.